재미있는 팟캐스트. Assalamualaikum guys. Lama tidak jumpa. Berapa bulan? 3 bulan lah guys. Assalamualaikum guys. Welcome back to my channel. Hari ni saya nak pergi Pulaman. Setelah 3 bulan tak mengai duduk rumah kan. Batang mengai Pulaman. Tapi tak ramai sangat orang pun. Tapi nanti korang je. Ni suasana dia nanti. Suram je guys. Suasana je. Tak ramai pun. Hari ni saya pergi dengan Tekong Madu. Tekong Abang Zul orang ni eh. Tekong Madu. Tekong Viral orang ni. Hari ni kita mengai kot-kot Pulaman je. Tak pergi jambatan. Jambatan tu nanti kita boleh pergi kan. Kita pergi Pulaman dulu lah. Saya nak buat satu review rock yang saya baru beli ni lah. Sebab yang saya baru beli ni lah guys. Queen Battle Song rock yang waduk viral. Best. Kita nak test juga kan. Rock ni memang padu. Kata mempadu. Saya kita buka, kita tengok lah rock ni. Statue for video. Fuji guys, kau Fuji. Queen. Yang ni saya guna 514 pound, 514 lb, 6 kaki 10 inci. Ha ni. Nak kisah ni, tak tahu apa nampak ke tak. Tak fokus. Panjang pun panjang, padu pun padu ni. Ni roi. Queen Better Song. Janji Queen guys, Queen Battle Song tengok lawa ke padu. Dah sampai first spot. Saya menggunakan rock Queen Battle Song dan Shimano Stradic C3000 XXD. Dengan saya menggunakan jig Salam Strike. Bunyi kapal terbang ingat lah. Kalau tak dengar sorry. Jig Salam Strike. Ni. Jig Salam Strike saya menggunakan jig killer. Ah Daniel. Main leader sikit main kat dia. Leader. Tak pasang kan ya, bro. Sikit dah benda tu orang. Dia tak apa daripada semua. Dia pergi ni. Eh, macam nak. Nak potong. Dah cukup. Ya, cukup. Dia nak lawan dengan pakcik dia ni lah ni, Ji. Ji, salah strike. Salah strike tu. Bismillahirrahmanirrahim. First strike of the day. Saya, pasal saya. Emergency je. Dia tak bagi sayang, sayang pun mula-mula. Rock padu guys, Better Song. Tak ada dah model tu. Tak ada dah sama jalan. Dia kan nak pergi meter, JP. Dia banyak, lama. Dia betul. Oh, Amat ada tanya. Saya nak tanya-tanya apa Amat ni nak ya. Dia betul. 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 Dia Ya, macam mana nama dah. Pindah spot guys, pindah spot. Tak dapat lagi kan dengan rock ni. Kau tak mencari lagi.
spot kedua guys, spot kedua. Bismillah. Kena panji subscribe. Cuba spot kedua. Spot senangin. Bang dulu nak mancing tengok ayah lu apa kan. Tadi tak ada. Strek guys, strek. Strek. Gelem. Sangin-sangin. Tak, sauk, sauk. Ada, bawa nampak bayang. Bawa buk lah. Haa, lihat tu, Ustaz. Boleh tu lah. Bawa buk lah. Ada kan? Yes. Aduh, mantap, mantap. Patuk ah. Patuk. Tu sentak sikit. Kalau rasa macam kuat-kuat rasa sentak lah. Dia dah bawah ni. Jenak-jenak. Makan ji. Hey. Oh, kesau. Oh. Jenak. Kelapu. Alamak. Jenak salam. Jenak makan ji. Ada silang tali mak. Ha, ustaz kau ustaz. Ni dah kau. Okay. Kalau kita ada sini ada sangkut kat mana? Ni. Okey. Tu dia aku kilo kan sekilo lebih. Lebih sekilo. Jadi sesat. Aduh. Salah. Sekali ni ai ni. Boleh. Boleh ha, kita ambil dik, kita ambil gambar kau polos. Onji. Boleh onji. Sangi. Talang. Talang. Tak, talang. Allah. Bukan udang, kejik. Kejik eh. Udang habis. Thank you.
Tolong. Ya Allah. Ya Allah Akbar. Makan tengah. Hei. Waran. Ani boy, tiba. Tengok padu. Tapi tak rakan semualah kalau baru. Makan tengah. Jadi kau ambil lagi. Oh, dia kan mesti beli ni. Pakai udang halus ya, sat ni udang. Ha? Mantap. Lebih kurang lah. Udah halih lah. Ya. Eh, dekat. Video. Alhamdulillah. Apa? Guys. Tangkut sikit je. Tangkut sikit lah guys. Ha, apa? Yang tu video tu kalau kena gigi. Dah. Dia tu kalau kena gigi dang. Lepas hari lepas saya duduk. Oh nasi. Oh no. Mantap kan. Mantap. Kuih ambil tersong guys. Main pun ambil gambar. Ada. Baru hari yang. Ni. Ni belah mana? Aduh. Ni yang pupuk dah. Tangan kan? Haa, pupuk. Mantap. Mantap. Haa, tolok ikan makin pahit. Bagi dapat pahit. Manja, tolok bawa sampai semalam. Mantap. Abang ambil. Ni kena ambil apa video gambar dengan ni anak. Bang mana? Pak dah. Sini. Boleh ya? Tak apa. Tak pergi buang negeri tu. Tak pergi telur negeri tu. Tiga lapan lah. Teruk ke lah. Teruk. Kata-kata 10, 13. Tu baru dekat. Jirik. Datang. Sehat daripada main logik tu kan? Ya. Okay. Padu guys. Rok kuih ambil tersong dengan boron guys. Haji duk ada tengah lah ni. Buat tak beli rok ni. Memang padu. Mantap bang. Dah subscribe belum? Tekai tu loceng geding tau. Mantap guys. Dapat juga banyak boron.
poin better song apa patut beli guys. Semua padu padu orang ke. Ya guys. Dua kali ganda sang. Apa? Dia di nah, di nah tiga ekor, apa sih kok? Duduk-duduk dua ekor. Sangin, sangin apa ekor? Sangin lima ekor. Sangin lima ekor, tak lah dua ekor. Gelama ekor. Dengan borong ekor. Tiga-tiga dapat kan? Tiga-tiga dapat tu. Ji, makan ji, ji, ji. Makan yang ada rekod lah. Senangin, senangin semua makan. Senangin, senangin semua makan yang berempat lah. Senangin. Ada yang ni tak ada kumpulan? Tak ada lah, semua kumpulan lah. Tengok kumpulan. Tak lah makan ji. Tak lah makan ji. Bola makan ji. Yang ni kumpulan. Cuma lah, macam beri anjing tu. Cuma dia lah. Lepas lagi tahu ni. Guys, saya nak pergi ke mana tapi. Pari, pari. Dia duduk mendak pun. Dia duduk mendak. Dia makan kat tengah. Lepas tu dia benda kan. Tengok. Nangin ada jenahak ada. Boting ah. Oh, boting dekat sangkak. Yang jenahak dekat pulau. Oh, jenahak dekat pulau. Ini dekat sangkak. Main tengah. Oh. Nanti upload video, nanti upload video. Saya tak mahu. Jadi guys, sampai situ je video hari ni. Kita menggasak, taklah gasak sangat. Tapi adalah rezeki kita hari ni kan. Boleh menyesal. Jadi guys, apa jangan lupa subscribe, share, komen, like. Share, komen, like. Subscribe penting guys. Jadi, kita jumpa lagi like next time. Ada rezeki, kita jumpa lagi.